sebarang bentuk kempen tidak lagi dibenarkan selepas 12:30 malam ini. Demikian tegas pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Tan Sri Abdul Aziz Muhammad Yusof. Justeru Tan Sri Abdul Aziz meminta semua parti dan calon bertanding mematuhi arahan SPR. Petugas kempen pilihan raya SPR akan digerak untuk memantau selepas waktu itu dan sekiranya masih terdapat aktiviti kempen, tindakan akan diambil. Absam. Janganlah selepas 12:30 malam tu pula baru sibuk berkempen lagi. Ataupun 12:30 malam dia tinggalkan tip. Riuh rendah bercakap situ. Tengok orang tak ada. Rupa tip. Itu pun tak boleh. Ataupun dia naik van pusing kampung. Tak boleh. No more campaign after 12 midnight. Tan Sri Abdul Aziz ditemui media selepas meninjau proses semakan isi peti undi di Maktab Rendah Sains Mara, Tumpat, Pengkalan Kubu. Beliau juga menegaskan aktiviti merayu dan meraih undi pada hari pengundian esok adalah dilarang sama sekali. Tindakan di bawah Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954 boleh diambil jika ingkar arahan berkenaan. Sementara itu, Tan Sri Abdul Aziz berkata 11 pusat mengundi akan dibuka bagi tujuan pengundian esok, merangkumi 45 saluran mengundi membabitkan 23,929 orang pengundi biasa. Ia akan dibuka dari jam 8 pagi hingga 5 petang. Beliau berharap pengundi dapat keluar lebih awal untuk membuat semakan maklumat pengundian bagi mengelakkan sebarang masalah. Pada esok ni jangan sekali-kali serahkan kad pengenalan kita kepada orang lain. That's very important. Kalau you pengundi sah pun tapi tak ada kad pengenalan, tak bawa, walaupun you hafal you punya nombor kad pengenalan, dia tidak akan dibenarkan. SPR menjangkakan keputusan pilihan raya kecil itu akan dapat diumum seawal jam 9 malam. Keselamatan para pengundi Pengkalan Kubur esok dijamin. Ketua Polis Kelantan Datuk Mazlan Lazim berkata pihaknya telah membuat persiapan rapi bagi melicinkan proses demokrasi itu termasuk dari sudut keselamatan, kawalan sempadan dan kelancaran lalu lintas. Jaminan itu diberi Datuk Mazlan semasa sidang media mengenai persiapan pihak polis bagi menghadapi PRK Pengkalan Kubur esok. Kita ingin menyuruhlah pada para-para pengundi, keluarlah mengundi, keluar mengundi kerana apa nama keadaan di Pengkalan Kubur ini memang tenang dan terkawal dan pihak kita sentiasa menjamin keselamatan di sini. Untuk melicinkan proses pengundian, setiap pasukan yang bertugas di setiap pusat pengundian akan diketuai seorang pegawai polis berpangkat ASP. Polis trafik juga ditugaskan untuk memastikan kelancaran lalu lintas di semua pusat pengundian. Pasukan Ops Jantas Khas juga turut ditugaskan untuk memantau tempat-tempat mengundi. Untuk kawalan sempadan pula, katanya, pihak polis telah bekerjasama dengan ATM dan Polis Marin Thailand untuk mengetatkan lagi kawalan sempadan bagi mengelakkan perkara tidak diingini. Dalam pada itu, Datuk Mazlan juga memaklumkan pihaknya telah menerima 64 laporan polis mengenai kesalahan sepanjang kempen pilihan raya bermula 15 September hingga semalam. Daripada jumlah itu, pihak polis telah membuka 4 kertas siasatan. Satu di bawah Seksyen 170 Kanun Kesihatan Penyamaran dan dua di bawah Seksyen 41B Akta Hasutan 1948, dua kertas siasatan. Dan satu kita jalankan siasatan dalaman polis, enquiry paper, kertas enquiry paper kita untuk melihat kesalahan yang ada. TMB telah membuat persiapan rapi bagi menghadapi PRK Pengkalan Kubur esok. Untuk itu, 15 jana kuasa tambahan akan disediakan di semua 11 pusat pengundian dan pusat penjumlahan undi di Sekolah Menengah Kebangsaan Biji Wangsa, Pengkalan Kubur. Pengurus TMB Kelantan Yuslan Muhammad Yusof yang dihubungi RTM sebentar tadi berkata pihaknya juga telah mengarahkan 100 petugas TNB dari seluruh Kelantan untuk bertugas memastikan kelancaran proses pengundian esok.
Kesemua mereka akan berada dalam keadaan bersiap sedia sehingga tamat proses penjumlahan dan pengumuman calon yang menang malam esok. Kepada anak pangkalan kubur yang berada di luar, pulanglah tunaikan tanggungjawab anda esok. Itu rayuan calon BN Mat Razi Mat Ail kepada para pengundi PRK Pangkalan Kubur yang kini berada di luar Kelantan supaya pulang mengundi esok. Ada pengundi-pengundi yang berada di luar kawasan negeri Kelantan ataupun luar kawasan daerah ini, bolehlah. Saya merayu supaya baliklah mengundi. Beliau juga mengingatkan para pengundi membuat persiapan awal seperti membawa bersama kad pengenalan dan datang awal ke pusat pengundian. Permintaan Mat Razi itu disuarakan beliau ketika datang melawat pusat operasi RTM di Kompleks Perpaduan Tumpat di Terbak. Dalam pada itu, ketika ditanya tentang proses berkempen beliau setakat ini, Mat Razi berkata sehingga kini 80% pengundi pangkalan kubur telah beliau temui. Beliau juga berterima kasih kepada jentera BN dari seluruh negara yang banyak membantu proses tersebut. Sementara itu, percubaan pihak media untuk mendapat ulasan calon PAS mengenai persiapan akhirnya sebelum hari pengundian esok gagal. Kami difahamkan beliau dihalang untuk memberi sebarang ulasan semasa sidang media yang diadakan pagi tadi. Sebaliknya, soalan pihak media dijawab pemimpin PAS lain. Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM bakal melaksanakan 15 lagi pusat internet Satu Malaysia. Satu daripadanya akan dibina di Kampung Kajang sebidang Pangkalan Kubur dalam masa terdekat. Timbalan Menterinya Datuk Jailani Johari memaklumkan setakat ini terdapat 40 pusat internet Satu Malaysia di seluruh negara. Penambahan ini bagi membantu kualiti rangkaian internet khususnya di kawasan yang sukar dicapai. Inilah salah satu pusat internet Satu Malaysia di mana dengan adanya kemudahan yang disediakan oleh pihak kerajaan melalui Kementerian dan SKMM, diharapkan sedikit sebanyak dapat mengatasi masalah isu internet. Jelasnya lagi, setakat ini kadar penembusan jalur lebar melebihi 70% di seluruh negara dan Kelantan antara negeri yang masih mengalami kekurangan kadar penembusan. Sekian dulu dari kami untuk laporan sekitar PRK Pangkalan Kubur.